Seronok, kahwin rasa macam seronok. Seronok lah ustaz ajak macam tak peli, macam kalau tak tahu pun tak beri semangat lah. Rasa macam nak minat nak belajar lagi lah. Dari bodoh boleh jadi pandai sikit lah. Kahwin memang jadi macam mudah tau. Daripada kahwin serabut kepala, jadi macam kahwin boleh baca lah. Nama kahwin 𝗪𝗵𝘁𝘀𝗽 binti Idris. Umur 42 tahun. Tinggal dekat Sungai Dua, Pulau Pinang. Kahwin tak bekerja, mengasuh je. Waktu kecil je, dah 20 tahun dah kahwin tinggal baca-baca Quran ni lah. Yang lama kan dia macam susah sikit. Yang sekarang ni rasa macam mudah lah kahwin belajar. Rasa Alhamdulillah lah. Daripada kahwin tak tahu jadi macam boleh lah. Macam tu lah. Jadi macam seronok lah. Kahwin jadi seronok lah. Macam nak baca. Jadi macam kalau dah pandai boleh lah ajak anak-anak. Macam tu lah. Macam best lah. Kahwin boleh. Daripada tak pandai, tak reti baca, jadi boleh baca. Daripada tak tahu huruf apa ni jadi macam bila kahwin duduk dengar kan. Tak duduk ajak. Lepas tu macam duduk dengar. Dalam grup ni macam mereka duk baca apa ni yang ni ke alif ni macam boleh lah macam tak reti ni tapi duk tengok sana jadi boleh dari kosong sampai boleh sikit lah macam tu lah. Dari bodoh boleh jadi pandai sikit lah. Berbaloi lagi pun yuran dia pun taklah mahal, macam memang berbaloi lah. Kalau ustaz ambil yuran mahal macam mana pun memang kahwin masuk lah. Kahwin memang jadi macam mudah tau. Daripada kahwin serabut kepala, jadi macam kahwin boleh baca lah. Alhamdulillah. Jelas ustaz ajak, jelas dan kahwin faham lah. Kalau kahwin kalau kahwin tak faham, kahwin tak ada semangat macam nak masuk lagi, nak ni lagi. Macam daripada kahwin tak kenal huruf, tiba-tiba macam kahwin boleh kenal huruf. 20 tahun ustaz. Bayang kalau kahwin tak baca ni, anak-anak dah besar dah. Kau boleh kahwin nak suruh lah, macam nak ajak kawan-kawan yang macam kahwin masuk lah, macam kahwin lah. Mereka pun kadang-kadang mereka pun kahwin ada cerita kat kawan-kawan yang umur sama kahwin, ada yang tua pada kahwin ada cerita tapi mereka cakap mereka malu kan. Tapi kahwin kata dulu kahwin pun sama juga, tapi mereka semangat. Zana kan, dia pun cakap tak payah malu, ustaz okey. Dia okey lah, dia tak peli. Kalau salah pun tak apa, ustaz tak marah. Tengok ustaz tu lawak. Macam tu lah. Jadi macam betul ke dia ni macam Zana ni macam buang aku ke. Tapi kahwin rasa betul lah. Bila dah masuk sini rasa macam seronok. Ustaz pun tak tekan. Bila kahwin salah pun tak peli lah. Macam tu lah. Ustaz ni okey. Macam tu. Dia lawak. Dia macam tak ada macam ustaz kita masuk lain-lain macam tu kan. Macam tu.